Selain itu, kita juga harus berwaspada terhadap manipulasi sentimen kaum oleh ahli-ahli politik. Ini merupakan cabaran utama dalam hampir semua negara yang berbilang kaum. Pelaku politik yang cuba menaikkan saham politik masing-masing melalui eksploitasi perasaan kaum, hendaklah kita elakkan. Kita sedar rakyat negara ini tidak akan sekali-kali mengorbankan kesepaduan sosial dan perpaduan negara yang telah kita kecap ini demi matlamat peribadi. Kerajaan juga tidak akan sekali-kali berkompromi dalam perkara yang boleh mengganggu gugat perpaduan negara. Berpegang pada prinsip inilah, Kementerian Perpaduan Negara telah diwujudkan dan di bawah kepimpinan Yang Berhormat Datuk Halimah Saddiq, Muhammad Saddiq dan Yang Berhormat Senator Datuk Seri T. Lian Ke, Kementerian ini menggalas tugas berat memastikan agenda perpaduan nasional dijayakan.